Assalamualaikum dan salam Ramadan. Berita Lukas edisi petang 15 Mei 2020 bersama saya Hafizah Munirah Maharab. Tumpuan edisi petang dengan Sarawak hari ini mencatatkan sifar kes positif COVID-19. Berita baik ini dimaklumkan oleh Timbalan Ketua Menteri Sarawak Datuk Ahmad Douglas Ugah Embas dalam sidang medianya di Kuching hari ini. Sementara itu katanya enam kes telah sembuh dan discharge dari Hospital Umum Sarawak. Pada jumlah keseluruhan kes, 74.45% kes positif COVID-19 telah pun sembuh. Bilangan PY hari ini adalah sebanyak 20 kes, manakala mereka yang menunggu keputusan saringan adalah 11. Datuk Ahmad Douglas Trout menyatakan bahawa bahagian Kuching telah bertukar status daripada kawasan zon merah kepada zon kuning sekaligus menampakkan peningkatan. Kod warna kuning bagi sesuatu kawasan di mana bilangan kes baru dalam tempoh 14 hari adalah kurang dari 40 kes. Jadi di Kuching dalam tempoh 14 hari yang lepas merekodkan kes kurang dari 40. Ianya bertukar kepada warna uh, kuning. Laporan seterusnya, umat Islam digalakkan untuk berinteraksi bukan sahaja dalam kalangan masyarakat seagama sahaja tetapi juga dengan masyarakat lain yang tidak seagama supaya wujud suasana yang mesra dan hormat menghormati di antara satu sama lain. Timbalan Ketua Menteri Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, ini penting dalam usaha memupuk dan memantapkan lagi perpaduan ummah di kalangan masyarakat yang berbilang kaum, agama dan latar belakang yang berbeza. Kita mahu melihat masyarakat kita yang terus hidup dalam keadaan harmoni, satu padu, sama dengan, dengan satu dengan yang lain, tanpa mengira masa keturunan dengan agama, budaya dan latar belakang yang berbeza. Berucap dalam majlis penyampaian sumbangan Hari Raya di Pejabat Residen Bahagian Limbang, Datuk Amar Awang Tengah mahu masyarakat Islam memiliki ilmu dan kemahiran untuk kebaikan penghidupan kita di dunia ini malah untuk di akhirat kelak. Berita selanjutnya, Pengoperasian Jabatan dan Agensi Kerajaan Sarawak dalam menyediakan perkhidmatan kepada para pelanggan adalah berlandaskan prosedur operasi standard SOP, Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB. Setiausaha Kerajaan Negeri Sarawak, Datuk Amar Jaul Samion telah mengadakan tinjauan ke beberapa jabatan dan agensi kerajaan bagi memantau pelaksanaan SOP berkaitan PKPB. Beliau memulakan tinjauan ke Sarawak Service Center di bangunan UTC Kuching sebelum ke Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS dan Dewan Bandaraya Kuching Utara di BKU. Seterusnya, Datuk Amar Jaul turut merasmikan garis panduan asas operasi Jabatan Hutan Sarawak di Wisma Sumber Alam. Beliau kemudian melancarkan aplikasi COVID Forest Kusayang sebagai fungsi merekodkan data para pelawat yang berurusan di Jabatan Hutan Sarawak. Beberapa ketua jabatan dan pegawai kerajaan negeri turut mengiringi rombongan tinjauan kerja tersebut. Beralih kepada SOP Solat Jumaat dan Solat Sunat Aidilfitri. Yang di-Pertua Majlis Islam Sarawak, Datuk Misnu Taha dalam sidang medianya hari ini memaklumkan mulai 22 Mei 2020, Majlis Islam Sarawak membenarkan semua masjid dan surau yang diizinkan untuk mengadakan solat Jumaat. Akan tetapi berdasarkan syarat-syarat yang ditetapkan iaitu kehadiran sekurang-kurangnya empat orang dan tidak melebihi dua belas orang jemaah. Tidak melebihi dua belas orang jemaah yang terdiri daripada kalangan pegawai masjid dan ahli jatuh kuasa masjid. Saya tegaskan di sini bahawa tidak melebihi dua belas orang jemaah. Namun pelaksanaan tersebut dikehendaki mematuhi garis panduan yang ditetapkan oleh Jabatan Agama Islam Sarawak. Kita tengah kena maklumkan di sini bahawa kita masih lagi berperang melawan COVID-19 ini. bapak itu, Menteri Islam Sarawak atas nasihat Kementerian Kesihatan Malaysia dan Menteri Keselamatan Negara. Kita mengadakan, mengizinkan semuanya berdasarkan garis panduan yang amat ketat. Dalam sidang media sama, Mufti Negeri Sarawak, Datuk Kipli Yassin tampil memberi penjelasan mengenai sebab mengapa hanya segelintir individu dibenarkan untuk mengadakan solat Jumaat di masjid atau surau. Tujuan utama ya adalah merupakan iqamatu syiar atau untuk meninggikan syiar ini. Peringkat awal dulu kita tidak membenarkan lagi solat Jumaat kerana kita memahami dalam keadaan itu penularan yang sangat cepat COVID-19 itu. Dan sekarang sudah mula reda walaupun ia masih berlaku maka kita tidak mahu terlalu lama kita tidak menunaikan solat Jumaat dan dah melebihi dua bulan eh. so untuk meninggikan syiar Islam itu maka kita eh, membenarkan sejumlah itu untuk menghidupkan dan menyemarakkan syiar Islam itu Mengenai keputusan tidak membenarkan solat sunat Aidilfitri pula, jelas beliau sebagaimana sedia maklum, penularan pandemik COVID-19 masih dalam keadaan yang kurang stabil dan masih berlaku di negara kita khususnya di Sarawak. Majlis Islam Sarawak akan mengeluarkan satu uh, maknanya panduan untuk kita salat Aidilfitri di rumah masing-masing uh, Jangan risau dalam keadaan sebagaimana kita menunaikan salat, uh, ada panduan disediakan Dan uh, salat sunat Aidilfitri itu boleh diadakan di rumah masing-masing dan diadakan sama ada dengan khutbah ataupun tidak Untuk lebih sempurna ianya dilakukan dengan khutbah maka itulah lebih baik Justeru orang awam boleh merujuk kepada laman web Jabatan Agama Islam Sarawak untuk mendapatkan panduan dan khutbah yang disediakan. Seterusnya, orang ramai kini boleh mendapatkan semula perkhidmatan servis Sarawak di Pusat Transformasi Bandar UTC di seluruh Sarawak mulai hari ini, 15 Mei 2020. UTC Kuching, Sibu dan Miri hanya dibuka kepada pelanggan yang memerlukan perkhidmatan di pusat perkhidmatan servis rawak sahaja mulai 15 Mei sehingga 9 Jun 2020 dari jam 8 pagi hingga 4 petang. Manakala operasi bagi agensi atau kaunter lain masih lagi ditutup sehingga arahan yang akan dikeluarkan dari Semasa ke semasa. Berikut merupakan perkhidmatan yang disediakan. Adalah diingatkan juga orang ramai dimohon untuk mematuhi sepenuhnya SOP keselamatan yang telah ditetapkan oleh pihak yang berkaitan bagi mengelak sebarang insiden yang tidak diingini. Sebelum mengakhiri bulletin kita renungkan kembali langkah-langkah pencegahan COVID-19 yang masih penting untuk kita amalkan. Dan bersama saya Hafizah Munirah dan Kru Penerbitan, amalkan kebersihan diri dan sentiasa peka dengan isu semasa untuk kita lebih berjaga-jaga. Dapatkan berita terkini Sarawak setiap hari dengan melayari ukas.sarawak.gov.my atau di Facebook, Instagram, Twitter dan saluran YouTube Buletin Ukas. Salam Ukas!